Lima lagi mayat mangsa tragedi bot pancung terbalik yang membawa 50 penatang asing tanpa izin parti semalam ditemui awal pagi tadi. Kesemua mangsa ditemukan sekitar jam 6.45 pagi hingga 7.46 pagi. Pusat Ramalan dan Amaran Banjir Negara PRABN Jabatan Pengairan dan Saliran JPS mengeluarkan amaran banjir dijangka berlaku di jajahan Kuala Krai dan Jeli bermula esok. Ia berikutan hujan lebat berpanjangan di lembangan Sungai Kelantan. 97.4% daripada populasi dewasa di negara ini lengkap menerima suntikan vaksin COVID-19 tekat 11.59 malam tadi. Manakala 98.7% daripada golongan itu menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawan.com.